Hello, good morning everyone. So up you? Good morning, Janan Jase. Ajila Jinri Pishi Tantaz Day. Ajila Jinri Kiwase. We actually Ajina Kiwa Brogna, Lopana Jogna. We do, well, life and Muki with him, with him, Boki, with him, Muki Camp, you know, and Molasandri Runway to Namus, Muki Camp. Actually, Mudu takes it to Lana Mutulapit Kamai, we take it to Lana Kimu, to Mudu Mulapit Kamai. Itu bus sanitation bus yang itu mana tu nak lain lagi tu taxi yang ada tu lah tu dia first YouTube tu dia mahu buat orang orang mula di kiri like tu di side tu di like share subscribe tu di apa yang lakukan nanti dia mahu tu guna saya semua orang mahu subscribe tu di lagi yang mahu video itu baru lagi tu mana nampak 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 short clip yang mahu video tu dia mahu mahu tu di ini asal ek din ni kira nak kasih nak kamera ni tu. Misalnya aku ini masa aku bila. Din je. Kurang. Eh, kadar apa? Ah. Good morning. The NPWD. The 16 that was it. And that's not. Hey, the 16 in the precision of it. It's a great love. What do you do? You know, you don't know. Same thing. Ashish, we know. Same thing. Do you want to look at it? Yeah, camera clear. Huh? Camera clear. Camera clear. It was a mula. Go, it's a picture of the pan. Pan hold us in here. Pan. Hey, kick hold us. Oh, kick hold us. Cigarette smoking is injurious to health, isn't it? Look at Malik. I'm happy to be here. Avido. This is Mala Kulini parking. Hashel, Daniel Doc. Hashel Master. Hashel Electric. Hashel is nice. Hey, bye. Hashel Divina. Hahaha. Kenapa? Balas. Kenapa kau jatuh lagi? Tidak mahu. Misalnya kau ni? Bos kami itu asing mui. Oh eh. Aji pisit diri. Tapi apa kali sih? Ah, batik kan? Oh, batik kan? Ah, siapa nih? Oh. Ayah, kenapa? Mai kita pergi ni aja. Aji, kenapa kamu kau sini lagi? Aji. Ah. Siapa yang mau terus terus mana? Cepat, kau mesti asing lah. Ini target alsi berapa tu?
Brasse, Ajala, Dinbi, my video to Malamba Shakuna Brioche, Nuri, Lopolop, Chitum, they did. It did a clipic, chasing me to Berkeley, when we, Kigo, Mantine do Paranamina, Alchile, and a tired from the day. There will be an apavito and then we took that. Mala video, 5-6 minutes later, we need in the way to send it from me in Jugu. Lifestyle la mukina it is simple as it takes bara maru bui the is je hele tu lu rasta ko me paile uthabo de je ya je mon life to ya mugi ya mu inya ona thiki thiki to mu next next video de lo pare to bhal ekta mu animo bhal bhal ekta mu try bu bhal animo de na to ya thiki mu mor ma mu support kori ve please like my channel please like share and subscribe to my channel. Thank you so much.